Hadis ini riwayat At-Tirmizi, dan kebanyakan ulama kata hadis ini daif. Hadis daif, hadis tak tuan-tuan? Hadis. Tapi dia ada masalah dari segi rawi dia, dari segi dan sebagainya, dia jadi hadis daif. Dan dia boleh dibaca dengan syarat. Kita bagi tahu status dia. Sayyidina Ali bin Abi Talib kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata ada 15 benda, apabila masyarakat itu buat 15 benda ni, halal bala Allah nanti mai. Sahabat kata, apa dia benda tu ya Rasulullah? Nabi kata, satu, idza kanal maghnamu dualan. Apabila dalam masyarakat itu harta sudah menjadi monopoli. Harta duk jalan di sekitar kroni kerajaan. Duk dapat ke orang tu ya. Projek tengok dapat ke dia. Tengok projek apa dapat ke dia. Tengok projek apa dapat ke dia. Tak pergi ke orang lain. Harta yang sepatutnya menjadi harta awam, harta negara, monopoli oleh orang tertentu ataupun kumpulan tertentu. Itu satu. Allah tak mau macam ni. Allah mau benda ni share. Yang kedua, wal amanatu maghnaman. Apabila amanah menjadi macam ghanimah, rebutan, maka nak pegang jawatan, sanggup buang duit untuk nak pastikan dapat jawatan. Bila keadaan macam ni jadi, jaga. Nabi kata bala nanti mai bila-bila masa. Wa zakatu maghraman. Apabila zakat ini jadi macam satu denda, maka tak mau keluar zakat, duk kira pi kira mai kira, nak bagi last kali kira, tak payah keluar zakat, dah jadi satu keberatan kepada dia. Wa ata'ar rajul zaujatah. Apabila laki-laki kena queen control, laki-laki yang sepatutnya bos dalam rumah, bini sudah jadi bos. Sampai dia apa pun tanya dia, dia kata tanya mak abah, tanya mak abah. Sampai anak kata, bapak ni bapak ke mak? Begitu. Apabila suami, wa ata'ar rajul, apabila satu laki-laki taat zaujatah, taat bini, bini kontrol semua, jaga. Allah jadikan orang laki-laki ni ar-rijal qawwamun 'ala nisa. Laki-laki ni dia yang sepatut kontrol orang perempuan. Wa aqa ummah, apabila mak diderhakai. Anak tak ada heran dekat mak ni. Mak kata apa? Habis kat mak dia. Dia tak ada pernah dengar cakap mak dia. Mak ni berendah air mata, makan hati. Anak tak peduli kat dia. Anak derhaka dia. Jaga, bala Tuhan timai. Wa barra sadiqah, apabila kawan betul semua. Bapak kata tak mau dengar, anak kata tak mau dengar, bini ajak bincang pun tak mau, kawan dia yang betul. Wa jafa abah, apabila anak tak ada heran dekat bapak, bapak dayus. Wartafa'atil aswat fil masajid, apabila masjid sudah menjadi medan berbalah bergaduh, sampai jerit-jerit jerkah-jerkah dalam masjid bergaduh. Mesyuarat jawatan kuasa sampai baling bangku pi. Pum. Agak-agak tuan-tuan lah, dalam Pulau Pinang ada jadi lah benda ni. Ada, ada tuan-tuan. Tanya orang pejabat agama, Ipanti boleh cerita. Wakil dia ada di dalam mesyuarat tu. Silap dia kata, nak singgah kepala saya, Ustaz, saya elak sikit. Saya baiklah dah belajar Tai Chi sikit, dah tahu, zoom, betul. Bangku main kuat tiap kepala. Dia wakil pejabat agama, pergi dalam mesyuarat masjid tu, balik bangku. Wakana za'imul qawm arzalahum, apabila orang yang terpilih untuk menjadi za'im, menjadi ketua, dia orang paling jahat. Dia paling jahat. Dia dilantik jadi ketua. Pasal apa? Pasal takut kat dia. Kalau tak bagi kat dia, jadi masalah. Bagi kat dia, tenang. Habis tuan-tuan. Bila orang-orang jahat duk kontrol semua, habis. Wa syuribatil khumur, apabila arak diminum sana sini. Tentulah zaman smartphone ni, Allahu akbar, depa duk hantar main video ni, kita naik takut. Budak-budak perempuan, budak sekolah ni tengok physical size tu macam form 1, form 2 below lah, form 3 ke bawah punya pakai tudung, tapi ninja punya duk tunggang Carlsberg apa semua. Allah, depa duk hantar main, kita tengok naik takut. Arak. Wa syuribatil kham, diminum arak. Tak ada heran kat siapa. Wa lubisal harir, apabila orang lelaki-lelaki kalut nak pakai sutra. Kain sutra ni haram. Kata orang lelaki-lelaki, meh dengan sutra. Tak boleh. Ustaz nak tanya satu, Ustaz. Tak, macam saya tahu kata sutra ni haram. Yang tu saya tahu tak. Okey, kata. Tak, macam necktie sutra tak apa, Ustaz.
nak pakai juga. Kita kata nama kata pakaian ni bukan baju dengan seluar saja. Apa benda juga yang kita duk pakai melekat kat kita tu semua pakaian. Jadi macam tai tak boleh, tak boleh. Tak boleh lah kita kata. Tapi kita macam kita bukan pakai selalu, Ustaz. Nabi kata apa? Walubisal harir. Apabila laki-laki dia nak pakai juga setera ni, jaga. Pasal apa? Benda tu dah agama kata tak boleh, tak boleh lah. Wattukhizatil qainat wal ma'azif. Apabila penyanyi-penyanyi wanita dan alat muzik diagung-agungkan. Sampai buat apa pun nak kena sulah masuk juga geng ni. Nak kena juga. Tak ada kalau sambutan korang. Domain macam tu. Wala'ana akhiru hazihil ummah awwalaha. Nabi kata, apabila umat kemudian hari ini duk condemn, duk laknat umat dulu. Cerita kata ni, Imam Ibnul Jauzi ni macam ni, dia kata pirai yang tu. Tahun bila kurun berapa tu, 1000 apa? Dia beranak 1000 apa? Kata 1116. Kurun la ilaha illallah, dia kata kurun ke 10, kurun ke 11 dulu. Dia nak buat main cerita kita zaman tahun 2000 nak pi 2020 ni, nak pi 2020 ni. Yang ni lah yang orang Islam duk tertinggal. Dia pergi kata lagu tu. Dia condemn orang-orang dulu, sedangkan depa ni semua terbukti hidupnya beragama, matinya beragama. Kita pergi condemn. Falyartaqibu 'inda dhalika rihan hamra aw khasfan aw maskha. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata tunggulah, kalau biar benda-benda 15 benda ni semua jadi, tunggulah pada ketika itu Allah nanti bawa mai angin ahmar. Angin ahmar ni apa tuan-tuan? Sebahagian orang kata kena stroke, angin ahmar orang panggil. Aw khasfan ataupun gempa bumi Tuhan nanti bawa mai. Banyaklah tuan-tuan gempa bumi lah ni. Allahu Akbar. Khasfan, gempa bumi. Sana kena, sini kena, sana kena, sini kena. Sampai geng-geng civil engineer ni kena duk parah otak fikir kalau nak buat satu building, satu bangunan ni nak kena buat macam di Kobe, di Jepun kan, yang tahan kepada gegaran below daripada 10 skala Richter. Kalau gegaran bawah pada 10 skala Richter, bangunan tu kena, dia main. Depa bubuh tu macam suspension. Bila kena earthquake, gempa bumi 7, 8, 9 skala Richter, bangunan tak collapse, tak reban, dia main gitu ya. Ni geng-geng engineer ni sampai kena fikir macam tu. Pasal apa? Banyaknya gempa bumi hadut jadi ni. Au maskha, Nabi kata, ataupun Allah ubah rupa daripada rupa manusia menjadi rupa babi dan rupa kera. Pernahkah Tuhan buat ni benda ni ubah manusia bagi jadi babi kera ni? Pernahkah? Tuan-tuan balik buka Quran surah Al-Baqarah ayat 65. Tuhan kata apa? Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Ayat 65 surah Al-Baqarah. Dan sesungguhnya telah pun kamu tahu orang-orang yang melanggar hukum hari Sabtu. Apa dia ni hukum hari Sabtu ni? Bani Israel ni Tuhan jadikan hari Sabtu hari mulia dia. So Tuhan kata hari Sabtu, Saturday kena off. Tak boleh pergi buat kerja, turun ke laut cari ikan semua. Mereka langgar perintah tu. Simple aja. Tuhan suruh jadikan Sabtu hari ibadat, mereka pergi turun ke laut cari ikan. Dengan kerana tu Tuhan marah mereka. Tuhan kata apa? Faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Jadilah hampa kera-kera yang hina. Berubah mereka jadi kera. Ulama tafsir ada dua. Satu kata perangai dia jadi kera. Tapi jumhur ulama tafsir kata apa? No. Fizikal dia Tuhan tukar bagi jadi kera. Bahkan dalam tafsir dia mai lagi cerita apa? Mereka betul-betul tukar jadi kera. Cuma Allah jadikan dia tak beranak. Dia tak beranak. Dan Allah jadikan dia tak makan minum. Dan Allah jadikan dia 3 hari aja daripada tukar fizikal jadi kera, 3 hari habis mati. Tuan-tuan tengok pula Al-Maidah ayat 60. Tuhan kata qul hal unabbiukum bisyarrin min dzalika mathubatan indallah.
man la'anahu Allah wa ghadiba 'alaihi wa ja'ala minhumul khiradata wal khanazir wa 'abada at-tagut ulaika syarrum makanan wa adallu 'an sawa'is sabil. Tuhan kata, mau tak aku nak cerita dekat hampa satu berita yang amat buruk pembalasan kepada orang-orang yang berdosa di sisi Allah ni. Apa dia? Wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir. Kami jadikan depa yang berdosa ni qiradah, kera, wal khanazir dan juga khinzir. Khanazir plural, jamak kepada khinzir. Quran cerita kata Tuhan pernah buat benda ni pada umat dulu. Jadi betul tak betul, Allah biasa jatuh hukum kepada orang-orang yang derhaka ni dengan tukang mereka ni bagi jadi kera dan babi. Betul tak betul? Betul. Pasal apa kata betul? Pasal Quran sebut benda ni. Entah, nah? Kalau kata hadis, kita boleh tanya hadis sahih kah? Kalau Quran boleh katanya sahih kah ayat Quran ni? Nanti memang nak makan mikrofon kalau tanya macam tu.